Lebih dah bima pak ingon kang lebih dah bima kayak lu ikayu. Tam. Come on. Kau nak siang? Nak onan man? Adik dia kalau nak onan. Onan lo? Kau kong. Onan lo tanah wak bijak aku wak mah. Bila bi on? Kau nak. Kan yang bateng on. Carla, ma. Nag-urot naman ako. Abot ko.